kami kelai. Ibu engkau kami ke engkau asyik membunuh. Siram tu. Tam bahai bahai parti mana orang parti kan orang. Ia parti mana kerana no anggo no korai, dukan no pemandu bagai. Jadi tepre ani poli bal ani cina poli tunggu. Jadi muda muda hal saiz pemandu si blok saya ada anak pun kaya. Ia payah payah ni tapi hal muda muda bangui tengah. Ia kuno mana tiga rumah ni ada. Oh no kelas apa ni mak? Unok kaya ubang kaya ani do, ubang kaya antaran. Sungtin baik tu. Exam tong leman tak. Exam kepada cura atrat atrat. Kau tak dengar aku khaman apa? Khaman ni kaya dalam lama ni swetan lama ni kena swetan kisah agi ul khamka. Baik ke khamka na? Khaman ni lekunu seman ya do. Mana hol nama ni polis tung seman lekunu thapa hukum lekunu hol kaji ya. Mami si sungya kaya katanya. Orang mana ika swetan orang mana? Kaya tu besar ni. Langmari besar ni, apa khutirong kan? Langmari, kerana tu te langmari, kita nak buat naik kena, nuk kena. Jika ani kias ton tunggu, oje dua ni malah ane hinoi tay kibino. Mene ekon tisa ekonoi dua ekdin bising ko malah ane aku terang kaya garip malah ane hinoi. Uang suku itu mana? Orang ani hisap moten kaya saya tinggal ni upot tunggu. Jika ane poribal ni upot tunggu, bin tu hisap sara buirong ni pere. Wak tu kalah jomi cuman lah. Jadi, ada abang abang dia tiba tunggu aku, lalu ni laba tu perai cara tinton macam laba sih, laba sih, cara tinton macam tungku ni miri way, antara baca, abah miri way cara tinton macam laba khoting kat kamera sih, lumba. Jadi, tapi bini laban dah ni boh, muda muda langkau cak kamera jadi bini boh korek ya, boh bonus mungkin nanti cak mana ni boh. Unu manik busuk rok, pas soila abah busuk rok unu manik. Nok total dana nok enam. Jauh tu milu itu. Jauh tu biru itu price lom ni nung saya pas lagi ya lom ni usus lom ni asin nombi laksi lom ni. Rekuti kasar kasih. Jadi abu tu agi ni purana nok beri ma darus ni amun simi ni nol tom si koroi tong. Oh agi ni jalan kasar. Mana nok tu nukna apa golit hamik ya.
dia sono cung di biru sih orang pernah ke sarat boris sono tunggu pasu ni baik dia ani boleh kan ini biru kau dia sono botong dia kau nari tapi mana tharba sun pun sunus tungka dia pernah please trees biru nata jatuh kami kau nanti kemari ya pun mal mata rokok berokai itu mal mata pada musuk kai boni mana yang hotung apa kerja tu mutung kai jatuh dukung kerja yang angkat kerja yang talk kai jauh ni bagai play 20% talk nak tu tisa kan tok jadi desi tok mana desi tok mana itu jadi tok ngai kotor ngai tongko ngai cikon ngai tok kami tablas apa ya ngai tu teh apa pada sak deram orang nuh ni sak deram bete sungka tu sak kuno deram liat tu ngai oje tamhina pono pay service kain masa boi kita injun lah kapote bini sa luhal tak yakung lah kana botot cara naka bolah se saikan kata untuk kita makan ini jadi ni potong kai waktu tu dukuman ya ni kau itu mana tiket pura kau bal dua dari kepura kau kita kau apa dukuman kata ini kata dia nong ni super tu bar debang nak kami tanya jatuh jatuh super ini please ini lang ini sugar ini li cum debang jatuh ya kata mungsa apa mana uria nong bisini ni tabung nara tongna ni nong ro tongna ni nong potong kau tabung kau itu bosan kau tong bosan kau tong boleh tahu taram saya taram aku buku kalau tu sini aku buku mana kakak ba daru suni ingora oja kalau kono bono ko mang tong bono ko mio horot koi ke paksa ingke kaka kaka sikon kaka to sono ko mai chari chari ka tini pungo bo chung bono ko chari ke bro bo je chatu ni chari ka ta ni jin ni nok ri ya bui mang bui ni je kosto kai khai aji u chari mani aba to ngya nung bo hai rok sanam chu aba hai aba re kaisa mane sung mane kanu ka matam ingke ba bui no ko nung ko jin chana ba ingke ko tini thana rok phai mani pore bro mane ro Jam panen kok, harap panen tapi saya mian tosis tu ingkari kita kan, ingat berok panen berok itu orang suka itu, uje kaca kusu, coba suri mana, he, abah tu ini semua berok tin cap terok kaya kanai, tangan ini nai orang suka cap terok sah pun tu. Mana nak hasti hapang ya, bah government orang ni thani abah hai, kuna sanmu orang kaya mana tera tu. Sanmu berita tu mahu kita buat semua tu naik gol di noksi kore ingat bah. Nah, orang lihat bahawa berani atau bukan, cuba soi semua logo, cuba semua hebat. Mana jawab aje, betul kisah mana bocini bagai ke hazal, apa ini wansu kita. Jadi orang jadi kisah mana pun dia puna. Jadi jumlah orang je tabuk cum tomani, apa sih minta tu? Ani kaya ibu hingkai, ili ingin angkat kama hingkai, abang hingkai buli masih. Ani gam sah hingkai, oh je mian sekali sebab perlu tu ya haboi siu, ni ya kalau mana orang tan mantap. Pantau hingkai buruk kisah kama sekali mai, anu kaya di pikiran gam sekali hingkai ingin jangan sang maruka. Ingin jejak pun makan ini. Dah. Ini mana ni depan mak. Oh nak je khaman ni. Abah orang ni nak tonghun kena apa? Si khaman abah. Tunggu nak tunggu. Nak tunggu mana khaman kita awam. Nak kalau yang berbazar sih. Nak awan boleh buat tunggu je. Boleh dibuat. Kita mana bro hall nang pulau boxing. Yo hall saya. Tapi boleh saya mana. Apa sih orang para abah bro ni lah. Bro cara peramah sepan kuri. Jatuh banyak macam mana. Kita buat payah kena orang anak pun kaya kah pun kaya saja. Kalau kaya nak hawa je hal kaya kan? Jatuh begitu. Kalau kaya fasih pun kaya, orang anak buah pun jang pun kaya kena payah buat awal fasih itu je. Orang hal kaya jang payah buat kerja macam tu. Kita buat tabuk, nung baca kerok tong. Ang tabuk kita nak kena gini perapu sih, orang sini kakak pun orang buat ni hal buat macam tu, pun macam tu, mahu apa yang tu orang buat. Bela bir mana tak kelajak tabu? Bela mana kelajak tabu? Kita cuma dengan yang bela mana kelajak. Tabu, apa hai cuba sorok, nang mana kau kerok pun kesalahan macam. Abu tu tahu cuba sorok, makai tu cuma ini sama ya, cuma kita mana kita, nang jin, mereka tu cuma mana tapi mana. Besar orang ni kote orang mana? Nah, ni kita kote kes dalam tu short tu aja. Ingat je, ani si tu si rawang pun musa ka, tak punya cuma beti tinta na belok, ani hijau tu. Apa bok kami? Ibu cuma yang kau siram belum? Siram, siram. Kakak ni umur besar orang mana? Ani kau tahu bayar na apa yang tu?